Pada mulanya kami pergi ke sana, pendapat kami mula-mula rasa macam camping yang paling tak best. Tapi kami transform kepada camping yang paling best sekali, kan? Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kembali lagi di RSK Outdoor YouTube channel. Kali ini kami akan mengembara di satu tasik buatan manusia di mana empangannya telah dibina pada tahun 1930. Dan tasik ini salah satu tasik yang terbesar di Malaysia. Are you ready for your next adventure? Yes! Okay, let's go. Musim durian kembali. Ya. Okey, kita masuk tol Gopeng. Tamat tempoh. Kenapa tamat tempoh? Ha? Kenapa pula IC? Oh. Ya. Problem tadi dekat tol Gopeng, tak boleh nak pakai kad IC. Aku baru reload 2 minggu lepas. Dia kata kad expired. Tak tahu sebab apa. Sebenarnya ada wife punya kad. RM353 RM100 diesel. Entering Ternau. Okey, kita masuk Kuala Kangsar. Okey, set ni adalah bahasa Inggeris apa set ni yang? Sawah padi, cantik. Cantik. Scenic view. Scenic view. Depan tu hujan, geng. Kami akan masuk off-road. So harap-harap jalan lumpur, jalan merah tu tak berlumpur teruk. Kami akan camping 3 hari 2 malam di salah satu kawasan di Tasik Cenderuh. Okey, kami masuk. Oh, ni SJ Cenderuh. Continue on A157 for 1 kilometer. Okey. Ini merupakan perjalanan pertama kali kami masuk di kawasan empangan Cenderuh. Okey, kita dah masuk di SJK Ladang Sungai Biung, Sauk Perak. Kita masuk jalan estate. Okey, jalan gravel. Bismillahirrahmanirrahim. Ni Jalan. Cakap ada estate. Dia lebih kurang dalam daripada jalan besar tu nak 2 km rasanya. Pemandangan yang cantik. Berhenti pemeriksaan polis. Okey. Tak ada. So kita nak pergi mana? Yang mana yang dijemput konduktor depan 200 meter. Terus masuk jalan berlubang akan jumpa SJKC. Jalan terus. Jalan terus ke jalan bawah ni? Terus masuk jalan berlubang. Mana jalan berlubang? Situ ke? SJKC kat mana? Ini kawasan perumahan estate Ladang Kelapa Sawit. Okey. Ini ke sekolah. Sekarang dah sampai di SJKT Ladang Sungai Biung, Sauk Perak. Owner campsite datang. Tu depan tu kot. Dia ada tempat. Alamak, jalan. Oh, tu dia. Kat tingkat ayah. Assalamualaikum. Aras. Araski. Okey, dia bawa masuk. Encik jalan dulu lah. Saya jalan dulu. Okey. Nanti first bukit ni sekarang engage high for wind. Second bukit kita low for wind. Okey. Okey? Baik. Wah, minta
Cabar ni. Ni. So kami akan follow Encik tak tahu nama lagi, lupa Mana campsite? owner campsite ni. Alamak. Sebab jalan ni boleh tahan ni. Ayo. Tapi dia punya tayar pun tayar dia Ayo. biasa je. Ayo boleh ke? Pegang ayo tu. Licin ni. Berlemuhnya kereta kita. Wow. Mak ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Pegang botol tu. Pegang botol tu. Tinggi juga bukit dah guys. Amat pegang botol tu, Mat. Sebenarnya tak hujan ni. Kalau hujan basah ni lah kita tahu. Rahil, 4 wheel. Okey, bukit pertama dah lepas. Bukit kedua di Solo Follow L4. Oh, lubang. Dah ke belum? Ni ada orang ke apa ni? Dia. Okay, kita reset follow. Oh, tak ada apa-apa lah ni. Relax. Hujan tau. Kalau hujan ni, track ni kalau basah, Cin. kita korek lubang lah. Licin. Dah lama dah tak ikut trek yang mencabut macam ni. Tengok muka pemandu sikit. Kontrol maco. Oh, cantik lah dong. Off dulu kot ya? Habis dah itu je. Kalau ni tak yellow. Okay, kita set balik H4 daripada L4 H4. Okay, dah engage. Okay dah. Sarjana mata memandang. Slow ya. Ayah laju sangat. Sebaik gas dulu. Kan tidak? Tinggi lah kasut Umi. Dia dah dekat depan ni. Saya pun pelik. Apa dia buat jalan tol ni? Oi, sekejap je jalan tol ni. Itu gravel. Jalan gravel ni tak apa. Gravel. Kereta biasa tak lepas dah guna datang sini. Jalan masa ni masa apa 773 tak payah taksi.
yang biasa mandi lumbung. Lumbung dalam ya. Anjing. So di sini kawasannya ladang getah. Okey. Papi. Inilah satu-satunya jalan. Tapi ada off-road tadi dekat ladang tadi. Kemudian ada pula jalan tar dan jalan gravel. So ini kawasan. Ni ada pondok-pondok ni. Tempat apa dah? Oh, ni untuk ladang lah, pekerja ladang tu. Kan? Oh, we are almost there. Dah sampai campsite. Wow. Tasik Red. Oh, tasik. Oh, tu. Oh, dah syok. Ikut je lah dia dulu ya. Oh, bawah tu macam jeti. Dia boleh pilih daripada atas ni Okey. sampai ke bawah. Jadi tempat yang paling recommend apa? Kat mana? Saya buat ke menu yang bawah yang ada pondok. Tapi dia pondok tau, dia tak ada ni. Saya takut hujan. Dia ada pondok ni, Dia ada pondok ni je ni lah. je. Yang ni tak ada. Ini tak ada. Oh, flysheet Tapi tadi. kalau takut hujan, Okey. duduk sini dulu. Okey. Nanti boleh turun. Saya kat ujung tu. Oh ni rumah ni. Saya kat ujung tu. Jadi kalau takut hujan, duduk sini dulu. Okey guys, kami dah sampai. So kami nak pilih lah. Nak pilih tempat. Hari berhujan. Kat sini dia punya tempat dia bertingkat. Dia macam, oh tasik dia cantik. So dia ada beberapa layer lah. 1, 2, 3, 4 bertingkat. So sebabkan hujan, kita relax dekat atas ni. Sebab dekat sini ada flysheet. Dekat bawah tu tak ada flysheet. So kita relax dulu sini. Kita tengok lepas hujan nanti mungkin kami akan pindah di bawah, berdekatan dengan tasik tu. Okey. Sini ada bilik air, ada sinki. Yang pondok, Baik. Okey. yang pondok saya buat tandas ini bilik air sana. Okey. Tapi tandas dia ada shower juga. Ada shower juga. Okey. Tapi sana tak ada tandas. Sana shower je. Shower saja. Yang pondok je. Yang lain semua saya buat satu-satu. Okey. Okey. Lepak sini dulu lah. Alright. Oh, gila eh. Gila. Baiklah, kita dah sampai. Okey, hujan pun nampaknya baru sidang. So kami ada dekat atas tu. Kemudian dia punya konsep campsite ni, dia bertingkat sampai ke bawah. So kita boleh pilih. Hari ni tak ada orang. Aku nak tengok mana yang sesuai. Kat situ pun boleh. Ni. Tapi dia punya bukit ni agak curam. Takut licin lah, licin. Kalau hujan ni memang licin. So ni tasik dia.
Pasir Cenderoh. Kat situ ada. Okey, kita tengok dekat area bawah ni. Oh, bau best sikit bawah ni ada satu tempat yang best. Setiap tapak dia ada tandas dia sendiri. Ini kawasan ada satu tempat yang agak menarik. Ada pacak kemah kat sini. Tingki dan tandas. Dia ada dua ni tandas ni. Satu tandas, satu tempat mandi. Air tu. Okey. So nice juga. Oh, tempat tu lah. Okey. Kita sembang juga. Ini orang tu. So kat sini kita boleh berkayak, ada kayak. Cantik. Assalamualaikum. Kita sembang-sembang sikit Saya Ahmad. Saya Osman. Osman. Start mancing ke ni? Dari tadi lagi dah start lah. Tadi kita orang keluar sana mancing kat luar. Ada hasil lagi. Belum ya? Belum lagi. Pakai umpan apa? Ni umpan dedak. Oh, Ada dedak juga lah. anak udang. Sini- Dan sebagainya. Ada sini- roti juga. Ikan apa tu? Tak tahulah saya. Ya. Tapi sepatutnya ikan-ikan biasa je lah. Ikan lampam, ikan putih. Ikan toman tu biasa lah kat sini. Ikan toman Tapi ikan putih pun tak nampak, tak ada makan. Lampam pun tak ada isi umpan. Ini pergi ke sana lah, bawa Bawa pergi Melaka lah. tengah Tengah lah. Di tengah pulau-pulau yang ada lah. Sana lah bro. Diorang tak main kat sini. Oh, cantik. Mau lagi. Jom. Kita pacak camp. Oh, nampak dia. Alhamdulillah. Cantik tempat ni. Tempat ni memang cantik. So kami kena kemas-kemas sikit. Okey, Rai potong. Pegang, tarik, potong. Okey, Rai potong kayu. Dia nak bakar kayu api. Dah jom. Okey, ground kutip ranting-ranting tu kumpul kat sana. Itu yang sangkut. Okey, masa untuk pasang kemah. Nice view geng. Campground dah clear. Daun-daun pun semua dah ke tepi kan. Sekarang ni nak pasang kemah. Oh, ini kena kepak kan. Kat kawasan ni bahagian ni sedikit. Dah tak? Gigi dari Oh ni dia attachable.
Dia ada zip. Dan kita akan sambung dengan outer layer. Kita tutup zip. Ada bunyi bot. Okey, ada teka-teki. Okey. Hitam dan putih. Okey, adakah hitam dan putih warna? Tak. Kenapa tak warna pula? Putih tu bila dia ada cahaya yang reflect. Ha? Hitam tu bila semua cahaya dia reflect kan dia jadi hitam. Oh, bukan warna lah. Dah, ni dia tu soalan sains. Oh. Colour. Ya, apa ni hitam dan putih? Adakah hitam dan putih warna? Kalau tak ada warna, payah nak pening dengan kepala. Naik atas, Raid. Dah cukup. Raid, selagi tak dapat ikan jangan naik. Duk Adakah hitam dan putih warna? Warna lah kan? Kalau orang kata, warna apa? Hitam. Warna apa? Putih. Kan? Kan? Yes. Tapi kan, kenapa orang kata kalau TV hitam putih tu tak ada colour? No colour. Ya dah, dia warna hitam dan putih je. Tak ada colour. Di zaman dulu. Ahmad, keluarkan kursi, Ahmad. Adakah hitam dan putih colour? Jawab di komen. Tapi kenapa zaman dulu kata TV tak ada colour? Hitam putih. TV lama-lama hitam dan putih. Tapi there's no colour. Dia kata. Nak cari kayu api yang besar sikit. Itu kecil sangat, Jom. Okey, kita masuk dalam hutan. Kalau tidak lecah. Saiz dia besar. Oh, ni best. Dia belalang-belalang. Mana parah. Faham dekat pokok tu, Mat. Tak dekat Tu. Nampak tu? Sangkut kat pokok. Kat celah pokok tu. nugget wrap. Nugget ada sikit tu. So hari ni macam nak hujan ni. Hari dah mula rintik. Kita pun dah solat. Kami nak makan wrap hari ni. Makan wrap dengan sini telur. 7.43 malam. Agak gelap sikit sebab kita kena guna lampu kita sendiri. Kami bawa lampu camping kami sendiri sebab di sini ada gangguan bekalan elektrik. Elektrik dia ada masalah sikit. So nasib baik kami ada standby, ada banyak lampu lah. Kami bawa semua ni ada dalam beg gadget okey ni. Dia ada solar. So boleh buru. Dekat sini ada solar. Kuasa solar. Ini kami punya beg gadget ni. Macam ada beg lampu camping, flashlight, headlamp, ubat nyamuk. Ini ubat nyamuk, mosquito repeller. So kita akan masak malam ni. Belakang ni tu. Oh, dekat bawah ya? Sana. Di depan, di depan. Di wilayah. Okey, masuk. Bawa. Okey. Masuk tandas tu.
Dua-dua sama je. Hari nak hujan pula. Belakang ni dia ni magnet. Kan? Lepas tu letak sini dia lekat lah. Ha. Cicak. Ha, okey. Kencing. Wow, Ikra sedang Mengupas mengupas telur. Amma tengah buat latihan untuk menghadapi SPM tahun ini. Ayah tengah mencari kayu api. Aku Raid. Dia cair sikit. Tak apa, biar je. nak kupas telur. Dah habis dah. Raid tunggu mak goreng ni. Okey, kita goreng nugget. Bagi, nak try goreng. Hari ni panas ni kan. Air Mercik tu. reti. Tak payahlah. Air reti. Ada masuk nugget ke sekolah. Kita nak makan wrap je malam ni. Wrap Raid ya. Ya. Mau nak try? Minyak ni tumpah kan. Tak payah kan pergi duduk diam-diam ni. Tak ada. No, I Tolong minta. ayah cari kayu api. I minta kerja ni. Tak bagi ya. Masalahnya kerja ni bahaya untuk kamu. Bagi. Pergi buat kerja yang lain. Siapa kata bahaya? Ambil kayu lagi bahaya. Ini bahaya ni. Minyak-minyak ni kalau terkena badan. Okey, dah selesai dah. Ikra ditugaskan untuk hancurkan telur rebus. Perantau? Letakkan sandwich dekat roti. Buatnya ni bestnya. Ini ada satu fakta menarik geng. So dalam berita online, ikan kenerak, ikan rare ni susah nak dapat ni. Rasanya lebih enak daripada ikan baung. Ini dia ikan kenerak. Dia macam ikan baung, dia ada misai, tapi dia berbelang-belang. Dia punya ni macam harimau. Dia mampu mencapai berat sehingga 80 kg. Ikan kenerak amat suka dipancing. Berikutan amat cerewet soal makanan. Umpan seperti cacing atau dedak langsung tidak menarik minatnya. Ikan ni kalau nak memancing dia kena guna ulat lundi atau lava kumbang yang diperolehi di dalam tanah tepi sungai. So kalau nak tengok ulat lundi ni ada dalam video kami camping di Bido yang ada rakit tu, yang ada water rafting. Ulat lundi, lava kumbang. Dia boleh ditangkap dengan kaedah memancing, menjala atau tajuk. Lagi satu, ikan ni tak agresif masa dalam air. Masa dah dapat tangkap tu, dia tak agresif. Bila dia naik atas permukaan air, baru dia agresif. Susah nak dapat ikan ni geng. Ikan kenerak. Dia lebih sedap daripada ikan baung. Mak ni dah hujan geng. Angin kuat. Angin kuat. Angin nak hujan. Lama. Ya. Habislah hujan. Kami masak wrap. Ini ayam kisar. So ini kita tak perlu letak pelantar lah. Kita just bakar kosong je. Balutkan wrap dengan daun salad. Enak roti lauk dengan ni. Salad sekali tahu. Oh yelah salad. Salad okey lagi. First, kita letak. Ada nak banyak salad tak? Boleh lah. So, nugget. Kita guna Thousand Island. Okey, kita letak apa ni Raid? Daging cincang, lagi ayam cincang. Letak mozzarella, letak sos. Okey, kita masukkan cheese. Nak sos. Give me my burrito. Oh, Raid jadi burrito. Kemudian kita balutkan dia Raid. Taco Bell saya. Ya. Ikra, jangan habiskan. Okey, jadilah wrap.
Baik. Baik dia pakai ni. Pegang dia dulu. Mana ni? Cici. Nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Hari ni makan kita simple je. Sedap. Makan lagi sedap. Sedap dia. Jual kat sekolah ni RM3.50. Oh. Panggil Ahmad makan kuat. Elok-elok. Ahmad, kamu tak nak makan ke? Sedap. Apa ingat Abang beli cheese ni mah? Ikra tak makan ke? Dah makan dah. Nanti kita keratkan dulu kan dia jadi macam Doraemon ni. Ayah ada teka-teki ni. Dalam banyak-banyak duri kan. Selain daripada durian, duri apa yang sedap dimakan? Selain daripada durian. Duri apa yang sedap dimakan? Faham? Duri apa? Dalam Ni dua je. Apakah jawapannya? kenduri. Ha? Kenduri. Buka ni. Kenduri. Betul juga. Ya Rai. Rajin dah ini. Ikra pun nak tolong nak pasang katil. Ha? Nak tidur dekat atas ni. Ayah tidur kat luar. Oh, Ikra tidur kat dalam ya. Ayah seorang je tidur kat luar. Okey, masukkan dia punya kain dia. Kain dia. Bukan ada 4 benda. 3 je. Pakai kaki ni. Tolak dia punya ni, rod dia. Ui, stylo tadi. Kreatif. Okey, buka dia punya button dulu. Button. Buka. Ni senang sikit. Lepas tu cangkuk, lepas tu klik kan je. Macam panik. Okey, masuk. Okey, klik kan. Kan. Buat. Start dah. Okey. Dah pukul 1. So malam ni aku tidur kat luar. Tempat ni insyaAllah selamat. Kena sapu dengan insect repeller. Insect repeller pun dah pudar. So ini bantal aku. Ini je yang ada. Selimut. 5 orang tidur dalam kemah. So aku tidur dekat luar. Aku masuk tidur dulu. Jumpa besok pagi. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum dan selamat pagi. Selamat pagi. Ada orang ke? Tidur kan? Ya? Ada orang tidur situ kan? Malam tu. Ada. Semalam aku tidur dekat atas ni. Sejuk. Sejuk tak? Sejuk. Siapa yang berselimut? Pagi ni kami akan masak. Ayah, lubang apa tu Untuk ya? breakfast. Lubang apa tu ya? Tak tahulah. Dia ada lubang. Apa itu lubang labah-labah ke? Atau ketam? Lubang ada lubang macam tu. Layan view Tasik pagi-pagi. Cantik.
Memang layan. Masak. Sekejap lagi kami akan berkayak. Dekat campsite ni ada satu pontun. Bot tu dinamakan pontun. Dia ada beberapa kemudahan dekat dalam pontun tu. Seperti tandas, nak masak dekat atas tu pun boleh. So kita boleh berlayar pergi ke tengah tasik. Waktu parking dan relax-relax. Yang membuatkan dia terapung tu dia guna tong biru. Kami dengar perbualan antara orang bot tu yang tangkap ikan tu dengan brother mancing tadi. Dia tanya kenapa susah nak dapat ikan kat sini. Orang nelayan tu dia cakap sini kawasan dia tak berapa, air dia tak berapa cantik buat masa ni. Ikan kurang. So mungkin dia ada musim-musim dia. Umpan yang sesuai kat sini dedak. Dan tadi pun nelayan naik bot tadi cakap boleh cuba umpan cacing. Pagi ni kami terus masak tengah hari. Ada bawang, ada sayur bayam, ayam. Kami akan masak ayam masak merah. Okay, ini kita nak masak sambal untuk ayam masak merah. Ini mau. Sedap. Sekejap. Baru saya tahu mak sebenarnya suami mak nama dia Aras Kiki. Camping kat sini tenang-tenang aja. Tempat dia nice. Tempat masak dia selesa, luas dan besar. Sebelah tu tandas. Yang itu. Okey, ni tandas. Setiap tapak ada disediakan tandas. Setiap tapak kemah ada disediakan tandas sendiri. So privacy. So privacy. So ni tandas dan juga ini bilik air. Oh, ini pakai tandas tapi ada juga dia punya bilik air. Betul. Ni ada ni bilik air. Kalau nak mandi, ada shower. Dan di sini juga walaupun ada mangkuk tandas ni, tapi dia ada juga shower. Sana pun ada tandas juga. Dekat tempat parking. Masukkan sayur bayam merah. Tu apa? Papi pula. Tak tahu. Anjing. Chico. Semua ayah panggil Ciko. Terus kat anjing ayah jumpa tak Ciko? Chico.
Ni adalah anjing tuan owner campsite. Dia bela seekor anjing untuk jaga kawasan ni. Okay, kita cuba gewang ikan ni. Oh, cahaya matahari naik. Cantik. Tengok Raid, kau pakai umpan apa? Gewang dia, gewang toman. Toman eh? Raid nak cuba gewang lain pula. Uish. Soft plastik. Pakai soft plastik. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabana. Amin. Amin. Mana tengok Ikra. Cepat makan guys. Udang masak kicap, sayur bayam masak lemak, dan ayam Masak merah. masak merah. Kenapa ayam masak merah las-las? Pedas. Oh no. No. Pakai Tina tu. Baik pedas, Raid. Pedas. Dalam pedas-pedas pun licin juga nasi. Pedas Raid. Dan pedas Ikra? Ha? Nasib baik belum lagi sampai ke pedas ni. Oh, Ikra pun makan pedas juga Ikra. Ya dah. Dia nasi dia bukan ni. Tak banyak. Nampak lu dah makan pedas kan? Ya, dia tak banyak. Dia punya nasi tak banyak. Mak tolong. Siapa je ni? Gigit. Kalau gigit makan terus. Wih, besarnya. Makan gigit sikit. Kamu tahu tak, saya dengar satu kisah tau. Kisah daripada ustaz lah. Seorang ustaz ni dia cakap, healing ni, apa sebenarnya healing? Leh. Apa maksud healing apa? Relax. Santai kawan. Ha? Santai. Santai Nanti bukan mengubati tu. mengobati kan? Healing. Sebenarnya healing ni digunakan perkataan untuk orang yang berubatan orang yang gila. Ya? Orang gila dekat hospital bahagia. Lepas tu dia ada buat healing session. So dia pergilah dekat taman-taman bawa orang gila ni kan. Jadi kita ni yang orang kampus Healing ni. yang healing tu maknanya orang gila lah. So kami bukannya healing, kami Jadi memanglah ada dua maksud. Satu berubat. Dalam buku teks saya banyak healing. Heal. Healing. Dan I heal. perkataan yang paling tepat sekali, orang yang camping-camping ni dia nak relax, build relationship, team building, family team building. Family day. My no. Slipper dah putus. So ada cara nak repair. So aku akan repair slipper ni. Senang je cara dia. Kita tebuk lubang kat sini. Lepas tu masukkan tali pancing. Ikat balik. Alright. So kita guna tali benang mancing. Okey, dah tembus. What's inside my bag? Okey dah. Pakai dah ni. Dah boleh tu. Okey, settle. Dalam kereta. Okey, kami akan naik pontun di sana. Okey, stay tune geng. Menarik tak kita naik pontun kat sini? Bawa sikit je lah. Senang hati kamu ni. Oh, skru dia. Kita ada masalah sikit pemegang enjin ni. Dia tercabut. Skru dia dah loose So kita ada cable tie. Ambil cable tie dalam tu.
kabel ikat. Boleh. Dah naik. Okey, kat sini ada apa? Ada tandas. Ni ada tandas. So pontun ni ada tandas satu. Ada tempat duduk kat sini. Layan view yang cantik. So, cabut tali tu. So sekarang jam pukul 12.30. Seria pula. Ayah tak bawa pun tadi life jacket tu. Oh, life jacket. Aduh, life jacket tak bawa pula. Oh, ada situ. Oh, okey. Tarik air yang mak tu. Jadi pendek lah. Kat situ ketat lah. Okay. Grip. Tengok. Tak apa. Kita nak pergi mana? Tahu? Kami akan jalan di pulau. Dekat sini ada banyak pulau. Okey. Boleh. Tasik ni, bawah ni banyak pokok-pokok yang tinggal dahan dan juga kayu balak. Empangan ni dibina pada 1930. Dah 90 tahun kawasan ni di Empang. Sebab itulah banyak pokok yang ada dekat bawah tasik ni. So kita tak boleh simply terjun sebab ada banyak pokok bawah tasik. Balik depan. Depan kan kau pinjam. Jari. Apa hei tu? Tak boleh pusing pun. Kami gerak pot yang seterusnya. Di sana. Di sini tak ada ikan. Mana ikan lompat tadi? Ikan kat sini dia memilih umpan. Memang susah nak tangkap. Kepada sesiapa pemancing yang nakkan lebih cabaran, boleh cuba pancing di kawasan Tasik Cenderuh ni. Okay, kita akan pergi ke tempat redup tu. Kita relax kat situ. Ni kawasan pulau ni. Okey, situ. Bukan tadi. Ini boleh mandi ya? Janganlah ya. Boleh terjun tak? Tak ada kayu lah. Kayu tak boleh. Ada mandi tak? Okey. Boleh ke ya? Okey. Kamu macam mana nak naik balik? Ayah pelan-pelan ya. Ayah pelan-pelan. Sini tak dalam tu. Tengok tu. Payah jauh air. Ha? Air banyak kan? Dalam. Dalam ke ya? Ayah spek mata. Ui, dalam. Salah. Dalam.
Ya. Spek mata bagi. Spek mata dia dulu ya. Ya ni. Spek mata. Spek mata ayah. Kena buka spek mata ayah kena buka. Tak ikan mancing ni, Mai. Apa ikan mancing ke tepi, mancing di tengah. Itulah sana. Nampak lah saya kena. Umpan yang sesuai dekat sini ialah cacing. Gila ni. Anak-anak. Ya, enak ni. Dia main tepi juga apa? Tuh, hanya raik ni. Tengok ada tak ada rasa sentap? Kalau ada rasa sentak. Biar lah. Tengok spek mata dia. Kau je tepi. Sejuk air lah. Ikra, jom mandi. Janganlah ya. Rani sangat dalam. Ikat dia lalu. Apa sejuk ayo. Nak mandi. Nak mandi Ikra, nak mandi kan? Nak mandi. Dalam ni kau. Ayah tak Dalam. apa. Oh, relax. Lepas nak mandi. Macam nak mandi. Ni macam mak ni. Sana yang macam mak. Sama lah. Tak boleh lah, ni lenggar. Kan dia celih je bawah. Ada lagi kan dalam tu? Tak ada. Untuk budak-budak tak ada. Ifak, Mat. Kita boleh backflip, Mat. Nak mandi. Kena pakai life jacket, Adik, sebab ini lain tau. Dah ni dah. Dah grip lah. Okey. Oh, takut tak nak terjun. Pelan-pelan. Jangan terus-terus. Siapa? Oh, tak sampai takut. Dalam. Tunggu dia kat bawah. Okey, come on, Adik. 1, 2, 3. Turun. Pergi berenang. Ha? Oh. Pelan-pelan. Raid, jangan jauh. Sejuk. Ya, boleh ke berenang? Oh, boleh juga. I fikir macam sungai betul. Sujun. Boleh sejuk ni sini dia main. Tak apa, jom. Elok naiknya pun. Takkan ayah nak lompat dengan dia pula. Ayah kena turun pelan-pelan kat sini. Tanggal kasut. Tanggal kasut. Ayah turun dulu. Okay, ni terjun dulu Udah. Kenapa? Habis. Spek mana? Ya ilaha illallah. Tersangkut dekat kaki. Yo. Oh, gila nak. Dah mak cakap tanggal spek mata tak nak dengar. Koma pun tak ada pesan saya. Mak dah berapa kali. Mak dah berapa kali dah cakap tanggal spek mata tak nak Tadi dah dengar. tanggap dah tapi tertinggal. Ui Raik. Abang tengok yang pusing tu apa pasal? Cik dah kan sebab Ayah kena ambil dia kat sini lah ya. Ayah ambil dia kat sini. sekejap. Ikra nanti dulu dah. Ini kenapa begini? Siapa punya ni ayah? Biar tak apa. Okey, 1, 2, 3. Kain tepi. 1, 2, 3. Ya tu pula. Okey nah. Jap tunggu bayang kamu. Tak ada makan. Allah, cacing tak makan. Dia dalam poket seluar kamu tu Raik. Ui. Okey, keram Wah, sakit. Dukung dia kemari.
Okey, bismillahirrahmanirrahim. Peluk ayah. Tak, ini tu tak boleh ni waktu dia dah naik ke atas. Jom pergi tengah. So kat sini kena berhati-hati guys sebab sini tempat yang dalam. So kena pakai safety jacket. Ikra ada rupa. Baring. Okey. Baring. Okey. Ayah, life jacket dia tu dah terangkat. Okey. Okey. Selamat tu. Okey. Dah terangkat. Dia tak ada tali kat kaki. Raid jangan jauh sangat. Best tak? Okey, berenang. Kat kaki dia tak ada. Berenang. Okey. Janji dia tak keluar je, tak apa. Janji Bawah dia tak tu keluar luar. tangan tu. Okey. Kalau keluar tangan tu Tak kelip bawah, dia tak kelip bawah. Dia tak ada kelip bawah. Tak ada. Tak payah. Ayah pergi tempat Okey. Ayah sentiasa ada. Pergi berenang. Ayah. Habis dua. Ayah nak pakai Baju tu besar ya. Ibu tangan menung juga. Mak, Ayah nak pakai yang bawah ni mak sakit mak. Wah. Kamu pakai. Telur. Jom lah best kan. Dia tak ada feeling. Best kot. Pegang adik tu. Pakai bawah. Buat dia pakai. Bawah daripada atas ke bawah. Daripada ke bawah. Dia macam naik ke nampak macam ayah nampak. Naik tak? Tolakkan kaki tu. Ini nak naik. Mak, tangan mak. Are you ready for your next adventure? Yes. Hola. My life jacket ada ke bawah. Dia tak ada sebab dia tak ada tali pinggang kat bawah dia. Yang apa yang ikat kat cawat tu tak ada. So life jacket ni naik ke atas. Okay, dah jom. Minyak cekapat. Udah, Minyak udah. paling comel. Kita. Baru 5 minit. Aduh, lama ni. Oh, lari dalam air. Oh, Ikra lari dalam air kan. Bergerak. Okey, cepat. Jom. Kita dah dia hanyutkan ni. Oi, jauh ni kita dah dihanyutkan. Cepat kayu. Baik kan tak betul tu. Pegang macam tu tau. Tujuan dia show. Debung. Lepas tu kau diam je. Lepas tu dia timbul. Kau pegang boleh lek tu. Macam ni. Tahu. Yang tadi lah. Lepas tu ambil lah. Lepas tu ambil. Peluk jaket. Peluk. Peluk. Satu. Jangan lepas jaket. Okey. Ayah. Tak ada apa. Ayah. 1, 2, 3. Amat. Pegang adik. Okey. Lipat. Okey. Masuk hidung aja. Terbalik. Berada rosakkan pancing ayah. Lantak. Kamu Ikra, dapat ikan Ikra. Bila nak dapat ni? Cacing kita tak makan langsung. Dia kan ke belakang. Let's go. Nak jalan. Ni. Jangan bagi jatuh ya. Habis dah aktiviti kami. Kami nak gerak balik pulang ke campsite. Macam mana enjoy? Best? Mandi sini. Dia dah yang basah tu. Angah tak mandi. Aduh, Angah. Okey, kita dah gerak. Sangkut.
Mana? Dia nak minum. Monyet, dia nak minum. Ini merupakan satu pengalaman baru untuk kami semua. Kayu pokok. Dekat kawasan ni asalnya adalah hutan dan dipenuhi dengan pokok-pokok yang besar-besar. Pada tahun 1930 kerajaan membina empangan hutan ni jadi tasik. Jadi itu sebabnya ada kayu-kayu, pokok-pokok yang mati yang kita tengok tadi. Asalnya hutan ni. Dah sampai. Itu tempat kawasan camping kami. Kami camping dekat atas tu. Yang kereta. Apa nama dia? Gundi. Sampai kita balik. Oh, Gundi nama dia. Gundi. Ha tu ada anjing Gundi dia tunggu tuan dia. Halo, ayah jom mandi. Ya. Lepas kami balik daripada naik pontun, kami sambung mandi di bawah. Di sebelah pontun tu kita boleh mandi. So tak ada siapa. Kami je yang ada dekat campsite ni. Ini kayak. Sekejap lagi kami akan kayak petang sikit lagi. So Raid dapat tangkap anak haruan. Mana? Flat kepala dia. Mana? Tengok kepala dia flat. Kepala dia flat. Oh, okey, dah. Lepas balik. Boleh. Mandi di sini. Dalam. Tak ada dalam. Wow, bestnya. Di kawasan ni memang susah sikit nak berenang tau. Tasik ni lain sikit. Tasik ibu. Yang pegang air jap. Kan? Susah nak berenang kan? Siapa kata susah berenang? Macam air berenang dekat sungai je. Lain. Dia macam tenggelam sikit tau. Dia memang nak senang nak tenggelam. Kita terapung ya guys. Kita terapung. Berenang. Okey. Apa boleh terapung? Tak payah pegang, saya try tengok. Boleh terapung tak? Belakang. Okey. Okey, santai. Dalam ah? Dalam. Ya Allah. Kecil guys. Sekarang ni tiba masa untuk kami berkayak. Ayah jalan air ni ha. Kiri. Betul. Dia masuk. Nah. Okey. Masuk. Okey. Naik atas. Okey, duduk. Ada depan eh? Ada depan. Wow, takut. Duduk. Duduk depan. Okey. Okey, imbang tau. Jangan bagi dia jatuh. Ambil dayung. Okey. Naik betul-betul ya? Sabarlah nak naik ni. Okey, dayung. Macam nampak dia pusing lah. Kita nak pusing dekat depan kemah kita. Belah kiri, arah A pergi belah kanan. Best. Best.
Tengok gang, kita dah sampai dekat pokok. Pasalnya tasik ni adalah hutan, ditenggelami air. Bila buat empangan, hutan ni tenggelam. So tinggallah pokok-pokok, kayu-kayu, pokok mati. Wow. Okey, kita nak pergi ke pokok situ. Kami nampak terdapat banyak batang-batang pokok yang mati. Dipercayai wujud pada tahun 1930. Dah 90 tahun dah. Pokok ni masih lagi, dia punya kayu dia masih kuat lagi. Berjaya juga kita pegang pokok ni. Ui, tahan tebuan. Hah? Ya, alamak. Okey, lari. Ada pula sarang tebuan pula. Aduh. Weh, tak sangka kami ada sarang tebuan pula dekat pokok tu. Oh lah sarang tebuan tu. Lari weh. Weh, sarang tebuan weh putih tu. Nasib baik. Nasib baiklah dia tak serang kita. Ada sarang tebuan dekat dalam pokok tu. Kayu saya, ada benar. We're headed to the pirate ship. Okey. Jap. Kejap. Okey, mantap sekali. Ikra, kamu tak boleh Ikra. Hehehe. Untuk terjun di tasik ni, mula-mula kita tanya dulu owner campsite, kawasan tasik ni selamat tak untuk kita terjun. Dan langkah kedua, kita sendiri yang kena pastikan. Kita turun sini pelan-pelan, kita tengok ada kayu ke tak. Mungkin ada kayu di bawah ni, batu ke apa ke. Dah selamat dan baru kita terjun. Okey, cepat. Okey. Lompat. Boy. Gobek api daripada handal survival. Okey. Depan ni kita kena sumbat dengan habuk muding. Habuk muding ni kita boleh dapat daripada pokok muding. Sumbat kan? Sumbat macam tu. Lepas tu masukkan dalam ni. Masuk ni, pastikan kita dah letak minyak singa Minyak singa ni sebagai pelincir kepada kayu ni. Minyak singa tu minyak apa ya? Minyak mesin singa tu. Minyak mesin singa kayu ni. So kita press. Kita sediakan lalang yang dah kering. Lepas tu kita tekan sampai dia spark. Okey. Kita korek kan. Okey, bara ni okey dah ada. Okey. Jangan letak dia kat sana. Okey. Lala yang flammable. Okay guys, jam pukul 6.22 petang, hari hujan. Jangan kemari tunjuk. Kita tengok pemandangan tasik yang indah di waktu hujan. Masukkan sayur. Masukkan daging cincang. Masukkan sos cheese. Ni terletak. So, Yay, dah siap. kalau nak Thousand Island, buat Yes, Thousand nak. Island. Nak juga? Yes. Mana baju ayah tadi? Nak kemak ni, Mat. Masukkan Thousand Island sikit.
roti pita. Kita makan di tepi tasik sambil lihat bot lalu. Dengan anjing kat belakang. Tengah berjalan. Okey, ni untuk Ifa. Tadi sejuk tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ipa, batu Ipa. Nah, Bismillah. sedap. Lali dah. Makan malam kedua kami, roti pita. Jemput makan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sedap. Kita minum teh lepas makan tadi. Kita relax-relax. Pukul 8.05 minit. Apa nama minit. So macam mana cara aku terangkan. Tengok ni gelap kan. Ni terang. So kita guna ni OLED Marauder mini ni, suluh dekat atas. So jadi terang. Hujan lebat. Sekarang dah pukul 9 malam. Hujan lebat. Jam dah pukul 10. Hujan pun tak berhenti lagi. Masih hujan lagi. Tak boleh nak buat aktiviti. Kami cadang nak mancing malam ni. Tapi kalau dah hujan susah nak dapat ikan. Malam ni kami berenam tidur dalam satu kemah. Kemah ni 8 man tent, 8 orang muat. So kalau 6 orang tu kira macam sendat, muat-muat je. Okey lah. Dalam banyak-banyak bunga. Bunga apa yang warna hitam? Bunga tak ayam. Bunga tak ayam warna kuning. Bunga ros hitam. Bunga apakah warna hitam? Bunga ros hitam. Mana ada? Kopi gigi tu. Tak ada. Apa dia? Bunga yang dicat dari hitam. Salah. Kau ajak lagi lah, aku tak nak. Apa dia? Dah mati, dah kering. Salah. Bunga teruk. Salah. Nak tahu jawapan dia? Bunga tayar. Hitam. Dalam banyak-banyak kotak kan? Dalam banyak-banyak kotak kan? Kan? Kotak apa yang tak boleh buka? Tak boleh buka kotak tu. Kotak hitam. Boleh buka. Kotak hitam boleh buka. Kotak. Kotak. Salah. Kotak. Kotak apa? Kau tak. Salah. Kotak fikiran. Dalam kotak fikiran. Kotak hati tu ni. Jawapannya kotak. Sobong. Dia nak try je. Jawapan dia kotak penalti. Dia ada penalti dalam padang tu. Ni kotak penalti tu dia boleh buka kotak tu. Dalam banyak-banyak api kan? Kan? Dalam banyak-banyak api. Api apa yang tak panas? Api apa yang tak panas? Api apa yang tak panas? Rumah api. Rumah api. Rumah api. Rumah api tu dalam dekat dalam tu panas tu. Mana ada? Ni ada ke? Tak tahu jawapannya. Bil api. Bil elektrik. Panas lah ya. Saya tak rasa panas bila tengok bila ayam sugihan tu. Bila apa bersemah panas dia tu. Sotong ada berapa tangan? 8. Betul? Ifa, sotong ada berapa tangan? Depends lah. Hah? Macam sotong octopus tu. 8 kot. 8 eh? Betul, 8. Tapi kan, dalam bahasa Inggeris, dia panggil tentacles. 10. Tentacles. 10 pula. Kan?
You're so funny, Ayah. Seorang ibu kan, Yes. dia melahirkan anak. Okey. Okay. Kan? Dia melahirkan anak di tangga tau. Jadi anak dia nak kena panggil mak dia apa? Tetangga. Tetangga. Mak lah. Mother tapi sebenarnya kalau dia lahir bayi dekat tangga, itu yang dipanggil step mother. Step mother. Mana asal usul perkataan step mother? Sebab dia lahir dekat atas tangga. Ifah ada satu soalan. Dia duduk dalam kemah je. Okey. Ada seorang perempuan, Okey. dia beranak. Lepas tu dia kasih nama anak dia Fatimah. Kenapa dia kasih nama anak dia Fatimah? Fatimah. Sebab ada biji temah atas kepala dia bila dia lahir. Sebab ada timah Tak. pancing. Sebab ada timah. Tak. Fatimah. Mak dia siapa nama? Rukiah. Rokia. Rukiah. Sebab sabarlah belum habis lagi. Jawapan dia, Jawapan dia? sebab anak dia perempuan. Eleh. Kami nak pergi mancing, geng. Okey, kita nak cuba memancing malam ni. Kita tengok macam mana. Okey, jalan. Hujan baru berhenti. Kita cuba mancing malam ni. Sekarang dah pukul 11. Tadi hujan lebat kejar kita lah. Jangan pijak tu. Jangan pijak tanah tu. Pijak batu. Kami mancing dekat pontun. Dekat atas pontun ni. Okey. Sini. Okey. Buat cantiknya. Senyap sunyi je malam ni. Kat sini kan memang sangat mencabar pancing kat sini. Memang susah nak dapat ikan. Dia memilih umpan. Selek. Selek. Suruh. Ular apa ni? Tu dia ular. Ular apa tu? Tadi apa ni pelik ya? Saya balik ni dekat dia. Ini ular katam ni. Saya ingat kepala toman ya, weh. Tu ular katam. Saya ingat kepala toman ya, weh. Balik ni, weh. Apa tu? Ikan. Ikan dekat situ. Berlompat ikan ni. Ular katam nama. Jom tengok ular katam. Sekejap. Ya, pergi kejar ular katam. Baru dia nak cross tasik tu, kita kacau dia. Oh, tu dia. Nampak dah. Ular katam. Katam tebu, Ed. Oh, dia masuk bawah lubang tu. Tu ekor dia. Weh, ni bukan. Ni tak tahu lah katam apa ni. Ini bukan katam lah. Ini macam ular apa ni?
Alamak. Mantap. Ular punti ular punti. Belang hitam kuning. Ikan kat sini select. Dia tak nak makan umpan udang. Ni masuk tidur dulu. Assalamualaikum dan selamat pagi guys. So hari ni hari yang ketiga. Kami nak main kayak. Nak mandi di tasik. Kat sini ada satu benda yang boleh kita belajar. Sensor bunyi anjing dekat sini. So dekat belakang hutan tu, tuan tanah owner campsite dah pasang satu sensor. Bila binatang-binatang macam monyet ke apa-apa ke cross, dia anjing akan menyalak. Okey, dengar tak bunyi anjing? Macam tu lah bunyi anjing tu kalau sensor tu activate. Malam semalam lepas hujan lebat, kami mancing kat atas pontun. Lepas tu ada seekor ular punti cuba cross nak ke sana. Kami rakam, dia patah balik. Dia singgah kat sini. Aku pun kejar rakam. Tapi jangan risau, ular tu tak bisa. Tapi kena hati-hati sebab ada ular yang sangat berbisa yang sama macam bentuk macam dia. Tapi kita kena kenal. Dia punya lebar dia, kuning dia dengan hitam dia sedikit berbeza. Walaupun nampak sama, jalur hitam dengan kuning tu sama je macam ular punti, tapi dia kelebaran dia tu berbeza. Jadi itu yang susah. Kalau macam orang yang tak biasa, susah nak kenal. Seelok-eloknya jangan dekat atau provoke ular tu. Masak saya kobis. Pagi ni kuat pula angin. Anak-anak semua boleh mandi kat situ. Kena pakai life jacket sebab air ni sangat dalam. Sinilah kami tidur semalam, beralaskan tikar dan di bawah gravel. Ahmad, bagi dia naik kayak. Tolonglah clearkan sikit. Giliran Ikra pula nak naik kayak. Ni lagi jauh lah ni. Sana tu. Tu mana pokok air ayah pergi. Pokok malah ada orang terbuat. Itu yang pokok besar, kita dapat dah mati tu. Kita pergi tongkol-tongkol kayu. Off dulu Ikra. Kami nak pusing pulau di depan sana. Kami nak explore apa yang ada dekat belakang pulau. Terdapat banyak pokok mangkuang berduri di sini. Mat sini. Okey, kita akan explore dekat tonggol-tonggol kayu tu. Asalnya kawasan ni hutan. Air empangan yang tenggelamkan hutan ini. Alamak. Tak, pokok ni memang tinggi tau. Pokok ni tinggi. So dia tinggi atas ni. Okey. Okey. Cepat. Kita tangkap gambar ni.
Goyang pun tak tau. Janganlah goyang kan. Weh, jangan. Okay, cepat. Okay. Mat, dengan Ikra. Kami sedang berkemas-kemas. Cabaran kali ni memang agak kritikal juga sebab hari macam nak hujan. Kalau hujan, kami tak boleh balik. Kami akan sangkut dekat jalan off-road tu. Harap-harap kami boleh balik sebelum hujan. InsyaAllah. Kami makan dengan express sebelum hujan. Angin dah mula bertiup kencang. Baik, sudah Aid? Dah. Okay. Macam mana kayak tadi? Sonok? Sonok. Kami tengok dekat dalam handphone ada keluar notification. Thunderstorm in Sauk. Kemah diterbangkan. Angin kuat. Orang habis makan dah. Baik jalan dah. Masukkan kursi. Okay. Ini beg dia mana Ikra? Baik hanya selamat. Okay guys, kami dah kemas campsite. Nasihat kami, keep environment clean. Macam mana camping kali ni? Best! Adventure? Adventure! Okay, salam. Assalamualaikum. Kasihan kan? Brother lah, uncle. Brother. Okay guys, kami dah keluar, dah masuk ke jalan utama. Tapi sekarang ni kami nak pergi ke depan lagi untuk pergi ke Cendero. Kami pun tak pernah sampai sini lagi. Kita nak tengok apa yang ada, apa yang menarik di Cendero. Jalan dia sangat sunyi, tak ada kereta, tak ada sebarang-barang kenderaan. Dia sunyi macam mana? Ni nampak jalan nak pergi macam Cameron Highland guys. Rian. Dah sampai di Tak ada line. apa ni? Tak boleh lalu ya. Empangan. Empangan. Singgah situ. Mana boleh masuk ni ya? Masuk kan? Empangan Cendero kita dah sampai Empangan Cendero. Jauh daripada Empangan Cendero tadi. Dia tulis kat sini ada jalan kecil ni masuk ke Kampung Raja Intan Suraya. Kat sini ni ada pagar ni. Oh, kampung lama. Nampak sungai. Tak nampak. Sungai. Sungai. Ya. Ni sungai ke? Pasal buruk je. Kami singgah sekejap. Kami nak tengok. Sana Intan Suraya. Oh, di sini ada bot. Okey, ni sungai yang dilepaskan oleh Empangan Cendero. Sungai yang lebar. Kat sini macam ada satu jetty kat sini. Itu macam satu campsite. Belah sana, seberang sungai tu macam ada campsite.
Tu dam empangan yang air yang dilepaskan. Ini area sauk guys. Kita akan terjah ke Pure Kopi. Okey, kami dah sampai di kedai kopi Pure Kopi Lenggong. Okey, kita nak try kopi kat sini. Best tak? Pure Kopi. Assalamualaikum. Ada semua ada kan? Semua ada. Dia punya menu dia. Ikra, glamping Ikra tempat ni. Kedai Pure Kopi ni dia di dalam satu syarikat sumpitan glamping. Dekat belah sana ada glamping. Mak bateri nak habis lah. Coklat dulu. Americano ais, tak nak gula. Okay, kita masuk dalam. Oh, kedai dia ada lampu gasolin. Ui, santai. Bersantai Kawasan ni kita boleh duduk kat situ, kawasan tu. Bersebelahan dengan kafe ni. Ini semua kawasan sumpitan glamping. Oh, ada kolam. Glamping tu ada kolam. Ambil semua ni semua. Oh, Ikra dah habis. Sedap ni. Ikra, sedap. Ikra, wait, best. Kopi ni, mantap. Amat okey, Mat. Okey. Dia rasa macam tak rasa kopi-kopi dia. Tapi kopi apa? Americano dia kurang pekat sikit. Macam mana kopi tadi anak-anak okey ke? Sedap. Sedap. Oh, dapat. Oh, rumah memang lama. Oh, masjid. Seorang. Ni. Tu. Macam mana anak-anak okey semua? Camping okey? Best? Kita jumpa lagi di next episode. Assalamualaikum. Bye. Kami ada banyak video seperti ini yang anda boleh tonton di dalam playlist kami. Jika anda ingin kami terus mengeluarkan konten seperti ini, subscribe kami. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Are you ready for your next adventure? Yes.